Assalamualaikum. Saya Nazrul Naim. Saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada penyokong pasukan bola sepak Perak kerana memberikan sokongan kepada saya daripada tahun 2016 sehingga sekarang tahun 2021. Berarti nak tinggalkan pasukan, tapi saya terpaksa membuat keputusan ni untuk kerjaya saya. Saya harap anda akan kekal menyokong pasukan Perak. Kulak. Assalamualaikum.